Nis, nis, nis. Nis. Nis, nis. Ini makan sini. Nis. Nis. Nis, nis. Nis. Nis, nis. Nis. Ini lho, sebelah sini. Sebelah sini. Sebelah sini. Salah, nanti ada orang situ. Sini, sini, sini. Sini. Sini, sini. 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 Nis. Ngambil manggil temanmu dulu nih. Sini, sini. Nis, nis. Nih, nih. Sini, sini. Nih. Sini lho. Sini lho. Nah, sebelah sini ya, biar aman. Pinggiran sini, turun bawah dikit lagi. Tuh, tinggal dikit, bagi dua aja ya. Ini satu. Ini jangan rebutan nih. Ini satunya. Dah. Oke. Okay.